Walaupun ledakan bom atom pertama di Hiroshima telah pun berlaku, tetapi Jepun masih lagi berdiam diri. Sungguh pun berada di dalam keadaan kelam kabut di seluruh negara Jepun. Amerika Syarikat sudah betul-betul hilang sabar. Sementara itu, mereka masih lagi mempunyai sebutir lagi bom yang serupa yang belum dioperasikan. Malah, mereka telah merancang untuk mengebom lagi bandar Jepun supaya mereka menyerah kalah. Hiroshima telah berjaya dibom pada 6 Ogos. Mereka bertekad untuk mengebom bandar lain di Jepun jika Jepun masih lagi belum mahu menyerah. Rancangan mereka ialah pada 11 Ogos, tetapi telah dinasihatkan oleh pakar cuaca supaya mencari hari lain kerana keadaan cuaca yang tidak menentu. Jadi, tarikh pengeboman dipercepatkan lagi. Mereka telah memilih tarikh pada 9 Ogos 1945. Kali ini, Enola Gay pula menjadi pesawat pengiring. Pesawat yang akan membawa bom ialah Boxer. Komander pesawat ini ialah Major Charles Wade Sweeney. Kru adalah lebih kurang 10 orang. Sasarannya adalah bandar Kokura. Bom atom yang akan digugurkan ialah Fat Man. Jadi bila tiba masanya, ketiga-tiga pesawat terus ke Iwo Jima, dan apabila sampai di ruang udara Iwo Jima, mereka akan meneruskan perjalanan terus ke Kokura. Namun, apabila sampai di ruang udara Kokura, bombardier Boxer menghadapi masalah kerana tidak nampak sasaran akibat asap terlalu tebal. Kawasan Kokura penuh dengan asap. Baru mereka sedar bahawa sehari sebelum tu, mereka telah menggugurkan sebanyak 224 buah bom daripada pesawat B-29 yang telah menggugurkan bom-bom berangkai ke atas bandar tersebut. Jadi bandar tersebut masih lagi terbakar. Misi Fat Man nampak jelas sangat terburu-buru. Baru saja bom, nak bom lagi di tempat yang sama. Ianya mendatangkan masalah bagi misi Boxer. Fat Man dah ada di dalam pesawat, takkan nak dibawa pulang semula ke Tinian jikalau apa-apa hal terjadi semasa mendarat nanti tak pasal-pasal Pulau Tinian pula menjadi ledakan kedua mangsa bom atom. Jadi, mereka telah mengubah sasaran ke bandar kedua terdekat. Bandar malang yang dimaksudkan kali ini ialah Nagasaki. Ketiga-tiga pesawat tersebut terus ke bandar Nagasaki. Kesemua pesawat sampai 20 minit kemudian dari Kokura, tepat pada pukul 10.58 pagi waktu Nagasaki. Fat Man pun digugurkan. Selepas 48 saat, Fat Man meletup 500 meter di ruang udara Nagasaki. Asap berkepul naik. Kebar bom. Impak seperti Little Boy di Hiroshima, malah ada yang mengatakan ianya lebih kuat lagi. Hampir 50% bandar Nagasaki hancur seperti padang jarak padang terkukur. 60 ke 80 ribu penduduk Nagasaki maut, berpuluh ribu lagi cedera dan berpuluh ribu lagi cacat sehingga beberapa keturunan akibat radiasi. Boxer dan pesawat pengiring pulang ke Tinian, tetapi mereka menghadapi masalah. Mereka telah kekurangan minyak kerana beralih sasaran daripada Kokura ke Nagasaki yang lebih jauh daripada perancangan asal. Mereka pada mulanya hendak mendarat sahaja di Pulau Iwo Jima, tetapi padang terbangnya tidak cukup panjang. Mereka agak-agak minyak yang ada cukup ke Tinian. Memang betul, bila Boxer dah nak sampai ke Tinian, salah sebuah enjinnya telah kehabisan minyak. Nasib mereka begitu baik, tiga enjin B-29 mereka masih berfungsi dan kesemua kru termasuk dua pesawat pengiring telah selamat tiba di Tinian. Bagaimana pula reaksi dengan Maharaja Hirohito? Bagaimana reaksi kerajaan Jepun? Adakah mereka masih berdegil lagi? Akibat daripada pengeboman di Nagasaki, akhirnya Jepun dan keseluruhan empire mereka telah menyerah kalah. Sesungguhnya, kesengsaraan akibat perang itu sangat nyata dan dahsyat.